Di usia 60 tahun, Wan Aisyah tidak lagi hanya menjadi satu nama yang dikenang di layar kaca, tetapi simbol keanggunan yang tak lekang dek zaman. Kemunculannya yang dulu sering mencuri tumpuan di pentas dan drama televisyen kini telah berubah menjadi kisah kemewahan dan ketenangan yang hanya mampu diceritakan oleh desas-desus dan gambar-gambar yang tersebar di media sosial. Sekilas wajahnya tersenyum di dalam jet pribadi, sepasang kacamata hitam menyembunyikan pandangannya yang barangkali melihat dunia dari ketinggian lain, bukan hanya secara fisikal, tetapi juga dari segi kemewahan hidup yang dimilikinya. Villa mewahnya di pinggir Bukit Tunku, berdiri megah laksana istana moden, lengkap dengan taman bertema Bali, kolam renang infinity yang memantulkan cahaya matahari senja, dan galeri pribadi yang memuatkan lukisan-lukisan asli hasil tangan pelukis Itali dan Prancis. Di setiap penjuru rumah itu, aroma haruman eksklusif dari Paris memenuhi udara. Satu sentuhan yang menjadi tanda pengenalan Aisyah dalam setiap ruang yang dijejakinya. Tiada siapa tahu dengan pasti bagaimana dia mampu mengumpul kekayaan sebesar itu, tetapi pelbagai spekulasi timbul, pelaburan bijak, koleksi hartanah luar negara, malah ada yang menyebut tentang hubungan elit dengan tokoh-tokoh antarabangsa. Wan Aisyah tidak hidup seperti selebriti biasa. Di ruang walk-in closet, seluas apartemen 3 bilik, tergantung barisan gaun daripada jenama haute couture seperti Elie Saab, Dior, dan Chanel. Semuanya disusun mengikut tona warna dan musim. Kasutnya lebih 300 pasang, tersusun rapi dalam almari kaca dengan pencahayaan khas, seperti di museum fashion eksklusif. Terdapat bag Hermes Birkin yang jarang-jarang diproduksi, satu daripadanya bertatahkan berlian dan dikabarkan bernilai lebih dari Rp500.000 Malaysia. Hanya segelintir manusia di dunia memilikinya. Kenderaan beliau pula ibarat koleksi seni bergerak, sebuah Bentley Flying Spur, berwarna rose gold, Rolls-Royce Phantom dengan nombor plat khas, dan koleksi kereta sport Itali yang hanya keluar ketika acara sosial tertutup yang dihadirinya sesekali. Namun, semua itu bukan semata-mata simbol kekayaan, tetapi refleksi ketelitian dan cita rasa tinggi beliau dalam memilih gaya hidup. Malah, pernah dilaporkan bahwa Wan Aisyah menyewa konsultan pribadi dari Milan untuk memilihkan perabot rumah dan menyesuaikannya dengan Feng Shui khas dari Hong Kong. Gaya hidupnya turut disertai dengan pengembaraan penuh kemewahan, bercuti musim bunga di Santorini, bersantai musim panas di French Riviera, menikmati musim luruh di Kyoto, dan menyambut tahun baharu di New York bersama tokoh-tokoh elit dunia hiburan dan korporat. Setiap percutiannya didokumentasikan bukan untuk tontonan awam, tetapi sebagai koleksi pribadi. Satu jurnal visual yang dirakam oleh juru gambar eksklusif yang dibayar hanya untuk mengabadikan detik-detik indah hidupnya. Namun, anehnya, sejak beberapa tahun kebelakangan ini, Wan Aisyah tidak lagi muncul di televisyen, tidak lagi menghadiri anugerah atau majelis gala, tidak ada kenyataan rasmi, malah akaun media sosialnya turut dibiarkan sepi tanpa sebarang kemas kini. Dunia hiburan mula bertanya, kemana hilangnya figura elegan ini? Ada yang mendakwa beliau memilih untuk mengundurkan diri kerana kecewa dengan industri. Ada pula yang percaya dia kini menjalani kehidupan spiritual di sebuah pulau pribadi miliknya di Lautan Hindi, jauh dari dunia penuh sorotan kamera. Namun tiada siapa yang benar-benar tahu. Hanya yang pasti, kekayaannya kekal mengalir, auranya tetap terasa, dan misteri di sebalik kehidupan mewahnya terus mencetuskan rasa ingin tahu yang mendalam. Namun pada suatu hari yang sepi, ketika dunia masih berteka-teki, tersebar satu rakaman samar dari telepon bimbit. Seorang wanita bertopi besar, mengenakan gaun putih labuh dan kacamata hitam, sedang menaiki kapal layar mewah di perairan Maldives.
Walaupun wajahnya tidak jelas, ramai yakin itu adalah Wan Aisyah. Peminat mula berspekulasi, adakah dia masih hidup dalam bayang-bayang kemewahan, jauh dari mata umum? Atau itu hanya bayangan seseorang yang cuba meniru gaya eksklusifnya? Dalam diam, kisah hidupnya mula menjadi legenda. Di klub-klub sosial eksklusif, namanya dibisikkan sebagai lambang keanggunan sejati. Ada yang mengaku pernah melihatnya membeli barang antik di Florence, atau menikmati makan malam rahasia bersama tokoh ternama dunia di Monaco. Namun tiada bukti konkret. Dia kekal menjadi simbol, bukan sekadar pelakon, tetapi satu entiti yang telah menyeberangi sempadan realiti dan mitos. Seorang bekas pembantu pribadi yang enggan dikenali akhirnya membuka mulut. Katanya, Wan Aisyah telah memilih untuk menghilang dengan penuh sedar. Dia sudah lama letih dengan sorotan dan ekspektasi dunia. Baginya, puncak kehidupan bukanlah populariti, tetapi kebebasan. Bebas dari penilaian, bebas dari skrip yang ditulis orang lain. Kata-katanya seperti mencerminkan sisi lain Aisyah yang selama ini tersembunyi di sebalik kemewahan, jiwa yang mendambakan kedamaian setelah menawan dunia dengan elegan. Dari rekod keuangan yang bocor di kalangan eksklusif, diketahui bahwa beliau telah memindahkan sebahagian besar hartanya ke dalam dana amanah luar pesisir, bukan untuk keturunan atau waris, tetapi untuk mewujudkan pusat perlindungan wanita dan kanak-kanak di beberapa negara membangun. Ini menambah satu lapisan lagi kepada kisah hidupnya. Di balik berlian dan gaun jenama dunia, ada hati yang tidak pernah lupa akan nilai kasih dan kemanusiaan. Tahun-tahun berlalu, dunia hiburan terus berubah. Bintang baru lahir, wajah lama dilupakan. Tetapi nama Wan Aisyah tetap hidup, bukan hanya kerana lakonannya yang memukau, tetapi kerana cara dia pergi. Diam, agung, dan penuh misteri. Rumah agamnya di Bukit Tunku kini sunyi, dikhabarkan dijaga oleh kaki tangan yang diupah terus dari Switzerland dengan arahan ketat untuk tidak memberi sebarang maklumat kepada sesiapa. Setiap malam, lampu taman tetap menyala, seolah-olah menunggu kepulangannya, atau mungkin sekadar menghormati kenangan yang ditinggalkannya. Di sebuah galeri seni di Paris, tergantung potret wanita yang hampir semua percaya adalah dirinya. Duduk bersilang kaki di atas kerusi antik, mengenakan gaun hitam dan rantai zamrud. Tatapannya jauh namun menusuk. Pelukisnya hanya berkata, dia muncul tanpa janji, meminta aku melukisnya, dan menghilang sebelum matahari terbenam. Lukisan itu kini menjadi simbol kehilangan paling anggun dalam sejarah seni modern. Dan sekali lagi, Aisyah menjadi legenda. Apa yang sebenar, apa yang dongeng, tiada siapa dapat memastikannya. Tetapi begitulah cara Wan Aisyah memilih untuk hidup dan mungkin juga memilih untuk pergi. Di usia 60, ketika kebanyakan orang sedang memperlahankan langkah, dia mempercepatkan lenyapnya. Bukan kerana kalah pada waktu, tetapi kerana dia telah melampaui keperluan untuk dilihat. Dan dalam kehilangan itulah, namanya terus bergema. Kini, hanya angin petang yang menyapa perlahan di teras rumah agamnya, membawa bersama haruman mawar putih yang menjadi kesukaannya. Burung-burung camar berlegar tinggi di langit, seolah-olah menjadi saksi senyap kepada kisah hidup seorang wanita yang memilih untuk mengakhiri babaknya dengan penuh gaya, tanpa tirai, tanpa tepukan, hanya keheningan yang paling dalam.